Okay. Banyak-banyak nenek. Hey. Apa tu? Belum lagi. Banyak nenek. Banyak nenek. Nenek apa yang melompat-lompat? Tak tahu. Neneknya si kata. Lagu lah. Neneknya si kata. Betul. Okay. Nabilah. Nabilah. Hai, sekejap. Okay. Okay, Nabilah Razali pula. Go. Okay. Oh, nak kata. Oh, siap nenek tu. Okay. Apa tadi? Dekat Malaysia ni popular dengan sate. Betul. Makanan yang dinamakan sate. Betul. Kenapa Dina makan sate? Sebab Dina lapar. Oi. Wani-wani lah. Dalam banyak-banyak lala, lala apa yang berirama? Ish, lala apa yang berirama? Ini aku tak tahu. Berirama, senandung. Bukan. Okay. Apa? Tahu? Lagu apa yang dilalakan tu tadi? Itu lagu apa? Sambil rasa tak terbalik. Okay, Wadiah sudah pernah pilih. Dah tim Johan ke tim Hanif? Silakan. Tak tahu lah. Kamu mahu ni MA ya? American Ayla, Assistant. Alah! Yeah! Okay. Alright.